Hafiza, okay. Terima kasih join kelas saya. Terima kasih masuk balik kelas saya daripada kelas sejarah kita tadi. Alright. Ah, uh, so hi Hafiza. So kita akan uh, sambung dengan kelas geografi. Hi Muhammad Said Aidan. Ah, uh, okay. Uh, lagi siapa lagi? Ah, uh, ramai yang tengah masuk sekarang. Widia. Okay, Farhad, Iris. Hi. Ah, terima kasih ya eh? Nur Maisara, Muhammad Danish, Puteri. hai, ah, assalamualaikum. Okay, salam sejahtera semua. Alright. <clears throat> okay. Ah, so minggu ni long weekend. Ah, so apa plan parents? Okay. Ada dah ha, plan sebab hari Isnin ni long weekend kan Christmas betul tak? Ha? Ah, so mungkin ada setengah-setengahnya dah ambil cuti hari Jumaat iaitu esok. Ah, kan? Duduk rumah je. Tak apalah kan, duduk rumah, ah, ada kelas, eh, sorry. Ada kelas ah, ilmu free dan sebagainya, gunakan waktu. Kan? Ah, buka sekolah exam. Nah, betul, ada yang setengah-setengah sekolah buka buka exam. Ah ha, betul tu. Saya faham. Eh ada yang ada setengah sekolah dah exam dah hari tu. Ah ha, sebab tu. Sebab Sabtu ni saya pergi jumpa artis. Amboi artis man. <laughs> artis mana pula? Saya exam dua kali. Ah ha, duduk rumah aje kata Zian. Tak apalah Zian duduk rumah pun. Okey. Ah ha, better kan dengan cuaca-cuaca sekarang ni. Okey sebenarnya lebih elok duduk rumah. Alright. Uh, especially kalau um, Apa nama dia tu Kawasan kamu ni adalah Kawasan-kawasan uh, Yang berisiko tinggi okay? uh, So duduk rumah dahulu Bukan kawasan berisiko tinggi macam mana tau Kalau kawasan yang uh, mener Apa yang kata Yang banjir apa semua tu of course lah Kamu kena uh, cari tempat yang Lebih selamat kan dipindahkan dan sebagainya Berisiko tinggi masuk saya ni adalah kawasan kamu tak kena tau Tapi keliling kamu tu kena So once kalau kamu dah keluar Contohnya kamu pergi bercuti ke dan sebagainya Ataupun kamu keluar daripada rumah pergi rumah masjidara dan sebagainya Nak balik-balik tak boleh Sebab apa? Sebab kawasan rumah kamu memang tak kena Nak pergi ke rumah kamu tu contohnya ah, So dah stranded kan? Stranded ke sana sini dan sebagainya Susah dah eh? Ah uh, so better duduklah rumah diam-diam. Alright. So that's why disebabkan oleh keadaan kita hari ini, keadaan kita minggu ini, sekarang ini, Cegu pilih topik ah uh, form 2 geografi bab 4. Kamu boleh dapatkan uh, nota ni dalam apps Max Clinic macam biasa download dulu apps kemudian hai Imran, kemudian kamu boleh uh, apa nama dia Uh, ambil eh, dapatkan nota cikgu ni. Alright, untuk cuaca dan iklim di Malaysia, eh, untuk bab ni, eh, tingkatan dua eh, cikgu dah tekankan kepada kamu. Okay, tingkatan dua, tolonglah. Okay, ha, tolong uh, apa nama dia tu, untuk bab cuaca dan iklim di Malaysia ni, tolonglah ingat. Ha, tolong ingat dari segi apa? Ciri iklim di Malaysia. Ah, okay. So yang pertama sekali kamu tengok dekat sini, Malaysia terletak di zon panas berhampiran dengan garisan khatulistiwa. Ini semua orang tahu, betul tak? Okay, garisan khatulistiwa. Selain daripada Malaysia, negara apa lagi yang terletak dekat zon panas yang berdekatan dengan garisan khatulistiwa? Negara apa lagi? Boleh tak kamu? Ah, yeah, Singapura lagi, Thailand, Indonesia lagi, Brunei, okay, lagi. Ha. Indonesia Timor-Leste Alright uh, Sekejap ya Saya ada terima Macam mana eh? Ya, Nazir nak cakap ni ada yang uh, Saya tak reti lah Untuk blog Ada seorang student ni uh, Dia cakap yang bukan-bukan Nazir tolong tengok boleh tak Ke uh, Co-host Eh, tengok chat Eh. Alright. Berhampiran dengan garisan katulistiwa. Okay. Singapura, um, Brunei, okay. Malaysia, okay. kemudian Thailand. Okay. Untuk Thailand bukan Thailand keseluruhan lah. Eh. Um, bahagian selatan Thailand Indonesia pun bukan keseluruhan, ada kawasan-kawasan sahaja. Alright. Ah, Lagi negara apa? Nazir tak boleh tengok sebab chat. Oh, ya ke? Habis macam mana eh? Tak apa nanti saya bagi tahu lah lepas ni. Filipin, Brazil. Ya, yeah, Brazil. Ah, okay. Brazil. Alright. Jadi itu adalah um, uh, kawasan ataupun negara-negara yang beriklim panas, okay, berhampiran dengan katulis tiwa. Alright, garisan katulis tiwa. Okay. Um, Nazir, tolong bagi tahu siapa. Um, uh, co-host untuk uh, keluarkan student nama Imran dalam ni ya. Uh, minta maaf ya saya terpaksa sebut. Alright. Nanti tengok balik cek dia macam-macam dia cakap. Imran eh. Alright. Terima kasih. Uh, Malaysia mengalami iklim katolik oh, panas lembab dan uh, sepanjang tahun. Ingat tu. Panas lembab sepanjang tahun. Alright. Ah, uh, Bukan Imran Wafiudin. Ada satu lagi. Imran sahaja. Okey. Malaysia mengalami iklim khatulistiwa panas dan lembap sepanjang tahun. Kalau monsun tropika, right dia panas um kering sepanjang tahun. Tu beza. Alright. So untuk Malaysia ni first sekali kamu kena tahu, okey ni memang kena tahu eh tak ada tak ada tidak. Yang ni memang kena ingat. Alright. Iklim khatulistiwa panas dan lembap sepanjang tahun. Alright, uh, iklim katulistiwa panas dan lembap sepanjang tahun. Okay, so kita tengok macam mana iklim katulistiwa itu, apa ciri dia? Alright, apa ciri dia? Okay, sebab apa saya tanya tadi, negara apa yang sama dengan kita, yang beriklim sama dengan kita, ada satu ataupun dua orang student jawab Brazil. Alright, bagus. Okay, sebab banyak tanaman-tanaman yang ada dekat Malaysia ni sebenarnya bukan berasal daripada Malaysia tau untuk pengetahuan kamu. Okay, Ah, Portugal, Portugal lainlah itu dah masuk Eropah. Eh, ah Eropah lain dah Farhad. Okey, dia yang untuk garisan katulistiwa sahaja. Negara-negara di garisan katulistiwa. Okey, kamu tengok dekat sini. Eh, cikgu tunjukkan garisan katulis Tiwa. Saya rasa kalau kamu buka buku teks pun kamu akan uh, nampaklah eh, garisan katulis tiwa ni uh, negara yang mana. Okey nampak ni. Ah, so ni dia. Ah, nampak. Okay, so inilah negara-negara dia. Kalau macam uh, benua Afrika ni, kenapa tidak? Sedangkan dia dekat garisan katul istiwa juga. Okay, so kamu kena ingat ber, berkaitan dengan uh, kecondongan bumi. Ah, okay, kecondongan bumi dan sebagainya. Alright, okay. Uh, so Brazil sama. That's why, okay, banyak tanaman-tanaman ah uh, daripada Brazil okey dibawa oleh penjajah ke negara kita especially British lah eh penjajah British untuk ditanam dan dibuat secara ladang. Ah, cikgu kalau sempat boleh tak ajar cara nak buat cara nak buat apa tu sekejap. Eh saya tengok cara nak buat kerja lapangan geografi. Ah ha, nanti kamu boleh ni, kamu boleh a uh, bagi tahu dekat saya soalan lah nanti dalam mungkin uh, selepas selepas beberapa uh, kalau ada beberapa minit yang free nanti. Eh? Ha? Alright. Okay. So ciri dia ialah dari segi suhu. Kita kena tengok eh dari segi suhu, hujan dan juga angin. Ha ah, so tiga benda ni. Alright. Suhu, hujan dan juga angin. Itu adalah Uh, tiga perkara yang kamu kena tengok untuk sesebuah negara. Let's say eh kamu nak pergi overseas, eh kamu nak pergi overseas, orang kata dekat kamu, orang bagi tahu kamu, eh kau nak pergi mana? Ah uh, saya nak pergi negara sekian-sekian. Eh uh, negara tu iklim dia Laurentia Asia. Asia ni iklim macam mana eh? Ah uh, so kamu kena prepare baju-baju semua tau. Kawan cakap macam tu. Ah okey. Jadi kita pun okey cari eh iklim yang bentuk macam mana Laurentia ni kenapa uh, dari segi apa tiga perkara ni kamu kena tengok yang pertama dari segi suhu eh dari segi hujan dia dan juga dari segi angin ha ah, okey yang pertama sekali kalau kita tengok suhu dekat Malaysia Eh, suhu dekat Malaysia Purata suhu Ni kamu kena tahu eh, Purata ini dikira daripada suhu terendah dengan ter, Uh, tertinggi lah. Okay, purata. Ah, kalau pula. Alright. <clears throat> uh, 27 darjah Celsius. Okay, purata suhu 27 darjah Celsius. Uh, sekejap ya. <clears> hmm. <throat> Alright, purata suhu 27 darjah Celsius, julat suhu tahunan iaitu kecil, eh 1 hingga 2 darjah. Julat tu macam mana? Julat tu um, suhu yang tertinggi kamu tolakkan dengan suhu yang terendah, eh. Biasanya untuk Malaysia, okey, kita punya julat kecil, 1 hingga 3 pun boleh Muhammad Danish. Yes, boleh juga. Alright, di mana waktu panas kita lebih kurang um, tapi kalau ikutkan sekarang ni kan eh, suhu ataupun julat kita dah agak besar eh, dah agak besar sedikit lah. tapi masih lagi dalam kategori kecil maksud saya besar ni maksud ni dah berbeza eh, daripada satu hingga dua ada yang satu empat ada yang satu lima ikut beberapa kawasan Alright, sebab suhu dah berbeza disebabkan oleh banyak faktor lah global warming. Okey, perubahan suhu yang mendadak sekarang ni eh, eh yaitu uh, waktu siang bila panas, okey, tiga puluh tiga ataupun tiga puluh empat darjah, kan? Okey, kemudian waktu um, uh, hujan eh jadi dua puluh tujuh contoh eh dua puluh tujuh dua puluh enam. Sekarang ni kan dua puluh enam. Alright, jadi tiga puluh tiga eh tolak 26 dah berapa ah ha. cikgu saya tanya kamu 33 tolak 26 so lebih kurang berapa darjah ah ha. lebih kurang berapa darjah alright 6 Hai semua. Nampak gayanya Miss Mastura kita terkeluar. Sekejap saya buka chat kepada everyone. Hai. Hai, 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 hai. Betul kan Miss Mastura kita terkeluar kan? Ya, yeah, ya yeah, betul. Saya pun tengah tengok, tengah fokus macam korang teng dengar Miss Mastura tengah mengajar. Hai semua. Form to geography. Siapa dekat sini yang dah pernah travel dalam Malaysia? Ada 14 negeri. Siapa yang dah pergi semua negeri? Tekan satu. Wow, wow, wow. Ramai juga, eh. Ramai juga, eh. Hai, Assalamualaikum. Ah. Hai, hai Akil. Waalaikumsalam. Sabah Sarawak belum. Oh. Masa rupa. Okey. Uh, nak tanya a uh, korang dekat apa korang ada terjejas akibat banjir tak? Hmm. Ada tekan satu. Kalau ada tekan satu. Tak ada, tak ada. Satu ada. Oh, ada. Satu. eh, dua apa? Oh, dua tak adalah. lah. okay. Okay, ramai. Okay, faham. Okay. Oh. Okey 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 okey. Okey, korang yang mana yang uh, mana yang, uh, yang terjejas tu korang bertabah lah ya. So sebab saya faham, mungkin senang kita nak adab mana sini, dapat nak apa nak, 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 nak belajar lagi. Mana mesti ni? Ah, itulah. Oh, hmm, okey. Eh yes, uh, ah uh, maaf ya korang miss belum masuk lagi. Jom kita. Kita sembang dulu lah kalau uh, ada masa ni free ni. Jap. Okey, hai nampak gayanya miss Masura kita dah kembali. Ha. Ah. Um Hai miss. Hai hai. Ah saya punya network saya rasalah. Sebab dia kata network apa uh, not stable tadi. Okey boleh, miss ha. ada gangguan daripada PlayStation ke? Ah, ha, betul. Tolong a uh, dia punya nama Imran sahaja. Okey, saya jumpa. Ah. Ha. Daripada tadi dia bagi um mesej yang bukan-bukan boleh tengok lah Sebab a uh, dekat yang akan nampak mesej ni a uh, host Miss uh, mistress. Jadi saya buka to everyone. So kita orang boleh pantau sekali boleh? Ah, ha, boleh boleh. Alright. Sebab dia meeting bukan webinar. Ah, alright. Okay. Ah, alright. Back to you, Miss. Alright. Terima kasih. Sama. Okay. Ah, minta maaf. Cikgu ada gangguan um, apa namanya tadi? Network lah. Eh, sebab tadi dia, memang ada gangguan network. Saya masuk pun mula-mula pun dia dah lambat kan masuk tempat-tempat. Eh, ada network. Saya rasa area sini lah. Ah, Miss okey tak? Saya okey je. Tak ada masalah. Alright. Ah. Okey. Jadi Imran behave yourself. Okey. Ah, please respect everyone here in my class. Okey. If you want to disturb me, try to disturb me. Eh? Ah, you takkan dapat buat macam tu lah. Alright. I'm not the person yang you boleh main-main. Alright. Okey. So ciri iklim Malaysia saya sambung. Okay, first kali saya tanya, saya cakap tadi berkenaan dengan suhu, kemudian hujan, alright, kemudian uh, dari segi angin, okay, dari segi angin. So tiga perkara ini kamu kena lihat, alright, okay. So yang pertama sekali suhu 27 darjah Celsius, eh, kemudian julat-julat yang saya cakap tadi kan 33 bahagi, eh sorry, bahagi pula tolak 26 yang terendah contoh. So kamu akan dapat, alright. Uh, purata uh, uh, julat dia agak besar. Ah, okay, julat dia agak besar. Eh, uh, tutup chat katanya. Okay, um, mungkin nanti trooper boleh. Ah, dia akan buatkan lah. Okay, tutup chat trooper. Terima kasih. Alright. And then hujan. Okay. Ha. Ah, okay. Hai, minta maaf ni. Mi. Saya nak mengganggu sekejap. Saya nak buat uh, pengumuman sikit sahaja kepada pelajar-pelajar di dalam ni. Saya minta awak semua untuk behave. Jaga adab di dalam kelas So hanya boleh uh, chat kepada Miss Untuk bertanyakan soalan sahaja Jangan adakan chat-chat uh, yang merapu Alright okay. semua Thank you Alright terima kasih Okay Ya yeah, kat sini nak belajar Kan ah, Ilmu free Bila dikatakan ilmu free Dia langsung tidak berharga you. Sampai macam tu sekali ya yeah. Ah, Imran, okay. Alright, hujan, Malaysia terima hujan sepanjang tahun. Okay, sepanjang tahun kita hujan. Alright, hujan siklon tu apa? Okay, nanti saya ceritakan kejap lagi. Alright. Ah, Malaysia terima hujan sepanjang tahun. That's why kita punya cuaca panas dan lembap. Ah, panas dan lembap. Sebab apa lembap? Sebab sepanjang tahun kita terima hujan. Kalau tak hujan dalam 2 3 hari pun dia akan ha, ah, sebenarnya dekat tempat lain ada hujan. So hujan kita tidak sekata. Alright. Ah, kemudian taburan hujan tidak sekata kerana faktor muka bumi, jarak laut dan tiupan angin. Ah, nampak tu. Eh, tidak sekata tu maksudnya apa? Okey, contohnya lah pernah tak kamu alami waktu di mana um, kat rumah kamu hujan, okey tiba-tiba kamu call kakak kamu. Contohlah, eh kakak kamu dekat tempat lain yang tak tinggal dengan sekali dengan kamu dekat universiti ke dan sebagainya tetapi masih lagi dekat daerah yang dekat-dekat. Alright, Kak muka, orang kata eh kat sini hujan lebat lah apa semua Lepas tu kakak kamu kata eh dekat sini kering kontang lah apa semua ah, ha, Betul tak? Kan? Ah, ha, so itu maksudnya tidak sekata Hujan tidak sekata Eh maksudnya dekat tempat ni hujan dekat sana tak hujan Kadang-kadang kita dalam kereta Dekat Kuala Lumpur hujan lebat sampai dekat rumah kita dekat Ceras Eh ah, ha, bukan setakat tak ha, apa namanya tak ada renyai Jalan pun kering lagi Ah, ha, itu maksud hujan tidak sekata Alright. ah, ha, so taburan hujan tidak sekata kerana faktor bentuk muka bumi. So ini adalah jenis hujan. Okey, yang berlaku ada dua jenis hujan eh. Kita tengok dekat sini, hujan bukit. ah, hujan bukit. Alright. Hujan bukit ataupun hujan orografik eh, iaitu uh, hujan turun di kawasan cerun bukit. Okey, cerun bukit yang menghadap tiupan angin lembab dari laut Cina Selatan. Ya, eh? hujan turun di kawasan um, cerun bukit yang menghadap tiupan angin lembab dari Laut Cina Selatan. Kemudian cerun yang terlindung menerima tiupan angin yang kering. Macam ni lah maksud dia. Ah, eh, sebab tu lah ada setengah-setengah kawasan. Eh, hujan ketika itu tetapi kat kawasan lain tak ada hujan. Ah, nampak tu. Alright. Okay, so udara lembab naik, eh, kawasan hujan bila turun, bila awal sampai ke sini, turun-turun tak ada hujan. Faham tak? Nariz? Okay, kemudian hujan perolakan. Apa dia hujan perolakan? Hujan yang berlaku ketika panas terik. Pernah alami tak? Ah. Ah, dia macam terhalang. Yang tadi ni dia, dia macam terhalang tau. Tapi sebenarnya dia bukan terhalang. Dia bila dah sampai dekat kawasan yang tinggi ni, dia dah panjat bukit tu, eh dia dah panjang bukit tu kemudian dia dah berat dah ada banyak air dah penuh dia dah berat dan dia akan aa, titiskan lepaskan air hujan lah Okay, so bila dia sambil dia lepaskan air hujan tu, dia bergerak, bergerak ke atas. Bila dia bergerak ke atas macam ni, dia berjalan lah eh. Bila dia jalan sini, dia dah tak ada air. Ah, So terhalang disebabkan oleh puncak bukit ni tadi ataupun pokok-pokok tu lah. Ah, jadi yang menyebabkan ah, apa awan tu dah, dah berat kan. Ya, awan dah berat, okay, dia akan lepaskan hujan Okay, ah, dalam bentuk ah, lepaskan air dalam bentuk hujan. Nah, okay. Alright, seterusnya. Hujan perolakan. So hujan perolakan ni hujan ketika waktu panas. Pernah jadi tak dekat kamu? Ha, ah, kan? Hujan ketika waktu panas. Hujan yang sering berlaku ketika panas terik. Biasanya turun pada waktu petang disertai dengan petir dan kilat kan petang petang balik sekolah sesiapa yang sekolah tengah hari tu sekolah tengah hari sekolah petang kan eh balik dengan hujan lebat especially mereka yang balik kerja dan sebagainya pan, apa, uh, apa siang tadi panas terik petang hujan dengan petik habis pokok tumbang dan sebagainya kena petik dan sebagainya itu adalah hujan perolakan bagaimana dia berlaku okey dia macam nilah Eh, udara panas naik ke atas eh, daripada permukaan bumi ni. Okey, udara panas naik. Okey, awan. Okey, kat sini awan cumulonimbus nama dia. Okey, kemudian bila udara panas naik, eh, menjadi tekanan dan sebagainya, jadi dia akan menitiskan, melepaskan hujan. Ah, okey, itu so kita namakan dia sebagai hujan perolakan. Okey, ketika selalu ketika panas terik ataupun hanya berlaku pada waktu petang. Ha, kalau hujan bukit yang berhadapan dengan cerun bukit yang menghadap tiupan angin. Macam mana petir dibentuk? Ah, ha, petir tu adalah disebabkan oleh uh, uh, apa nama dia tu? Uh, tekanan, eh, tenaga, okay? Ah, ion, yes, betul. Eh, Ahmad, terima kasih. Eh, bergabunglah ha, ah, yang menyebabkan berlakunya cas elektrik. Ah, ha, okay. Nampak tu? Alright, yang ini adalah hujan eh iaitu ciri yang kedua. Eh yang pertama suhu, yang kedua hujan, eh. Yang ketiga adalah dari segi angin. Ciri iklim yang ketiga adalah angin. Okey, angin dekat Malaysia ni kita ada banyak jenis, eh. Cikgu ringkaskan, kita ada angin a uh, Sumatera, okey. Kemudian angin monsun. Ah ha, kalau macam angin monsun ni, angin monsun barat daya, angin monsun timur laut kan kita ada dua semua orang tahu. Alright. Kemudian kita ada angin tempatan iaitu bayu laut dan juga bayu darat. Ah ha, so saya pergi kawan, uh, pada angin Sumatera. So angin Sumatera ini dia bertiup daripada pulau Sumatra lah, nama pun angin Sumatera kan eh so dia, dia bertiup daripada Pulau Sumatera. Eh, dia dekat sini. Bertiup pada bulan April hingga Mei. Okay. Uh, dan September hingga Oktober. Berasal dari Sumatera, merentasi Selat Melaka, menurunkan hujan di kawasan pinggir laut pantai barat semenanjung Malaysia, bertiup kencang secara tiba-tiba pada waktu malam hingga subuh dan disertai petir dan juga kilat. Ah, yes, Pulau Sumatera yang sini. Okay, nampak ni? Eh, so selalunya okay, berlaku dekat kita. Kalau pada mereka yang duduk di kawasan area Lembah Kelang. Alright. selalunya dalam pertengahan tahun, eh, start daripada April kan, kita akan tidur dalam suasana hujan. Betul tak? Eh, Malam-malam hujan sedap dia tidur. Pernah rasa tak? Ah, eh, Ketika itu kamu tahu apa yang berlaku ialah angin Sumatera sedang bertiup. Ha? sedang bertiup menurunkan hujan di kawasan pinggir laut pantai barat semenanjung Malaysia bertiup kencang secara tiba-tiba disertai dengan petir dan juga kilat. Ah ha, bahagian Johor pun ada juga eh kat sini. Nampak ni. Dia start daripada bawah ni lah eh. Um, <coughs> Perak yang ke bawah, start daripada Perak ke bawah, okey, uh, pelabuhan uh, kawasan pantai barat lah eh. Uh, Selangor, Melaka, Negeri Sembilan of course, okey. Ah, kemudian ah, Johor ni dah dah sikit-sikit dah. Eh, sebab dia bermula dekat sini lah. Eh, di tengah-tengah pulau Sumatera ini. Alright, itu angin Sumatera. Angin monsun, ah, angin monsun barat daya ni, eh, ni terbalik rajah dia. Ah, ini terbalik rajah dia ya. Tolong betulkan, rajah saja terbalik. Cerita dia sama. Angin monsun barat daya yang ini ya. Eh. Saya rasa terlari sikit dia punya Ah, okey nampak ni ni barat daya kan? Barat daya sepos yang ini dia punya. Okey, kita kita buatkan ni sikitlah. Ah, nota sikit kat sini. Ni pergi sini. Ah, kamu kamu tukarkan eh. Ah, rajah terbalik. Alright, dan yang ini okey tukar kepada ah uh, sini terbalik terbalik terbalik. Ah, macam tu. Alright, boleh tak? Okey. Ah tukar. Ah iyalah tukar nama tapi tukar nama tak boleh sebab penerangan bawah ni betul. Keterangan dia betul. Eh? Ah keterangan dia betul, gambar yang salah. Faham? Okey. Ah so gambar ni kamu letakkanlah eh nota dekat sini tuliskan balik. Ah yang ni kamu tukar kepada angin monsun. Ah yang ini timur laut. Okey, timur laut. Okey, yang kedua bawah tu adalah barat. Barat daya. Okey. Yang ni barat daya. Okey, angin monsun barat daya. Right. Boleh? Eh? Ha, so maaf eh terbalik saya tak perasan. Eh dah tengok ni baru eh terbalik ni eh. Yang ni timur laut. Alright, kita pergi kepada angin monsun. Yang inilah eh, eh barat daya dulu kan. So barat daya ni dia punya rajah dia. Okay, keterangan dia yang sini ya sebab dia terbalikkan. So dia bertiup dari Mei hingga September melalui Lautan Hindi hingga ke Selatan, ke Selat Melaka melalui Laut Cina Selatan sebelum sampai ke Sabah dan juga Sarawak. Ah, ha, nampak yang ini. Kita tak terasa sangat angin monsun Barat Daya. Why? Sebab dia terlindung. Eh, sebab dia uh, me ada pulau yang melindungi kawasan kita ni. Eh, especially pantai Barat Semenanjung Malaysia tak terasa eh tapi dia terasa sikit-sikit di bahagian Sabah, pantai Sabah dan juga pantai uh, Sarawak Utara eh bahagian sinilah a uh, terasa sikit tapi pantai barat almost tak ada beza. Eh kalau ada beza pun dari segi jumlah hujan okey dan kita tidak akan uh, macam uh, apa yang berlaku dekat pantai timur sekarang lah, ha tak ada rasa macam tu. Okey, ah, sebab apa hujannya tidak akan membawa, awan tidak akan membawa hujan yang banyak. Kenapa? Sebab telah dilepaskan dekat kawasan Sumatera. Ah, dekat situ. Alright. Kemudian, eh, angin monsun timur laut pula yang ini, eh, bertiup nampak ni. Okey, dia terus direct ke ah, ke pantai timur eh, daripada Laut Cina Selatan ini. Eh, kalau kita tengok dekat sini, keterangannya, bertiup daripada November hingga March. Okey, kemuncaknya adalah Disember. Okey, kemuncak Disember, Januari, Februari itu memang kemuncak dia. Time ni um, boleh dikatakan bahawa start daripada November lah eh, akhir November sehingga awal akhir ah, sorry akhir akhir November hingga akhir Januari. Alright. nelayan-nelayan um, di pantai timur tidak akan turun ke laut. Ah, sebab apa? Sebab ah, inilah dia angin monsun timur laut sedang bertiup kencang. Mereka tak boleh turun ke laut dalam. Okay, ke laut yang luar ni pun tak boleh. Ombak tinggi dan sebagainya. Alright. Bertiup dari Laut Cina Selatan. Okay, hujan lebat di kawasan yang mengadap tiupan angin. Which is this one lah. Mana-mana yang mengadap tiupan. Contoh kalau pantai timur Sabah. Okay, kat Sarawak pun eh, kena uh, pantai timur Semenanjung. Malaysia sini eh tapi dekat Sumatera dia dah macam angin sepoi-sepoi bahasa sahaja. Ah eh dekat pulau Sumatera itu adalah angin monsun. Okey seterusnya angin tempatan. Angin tempatan. So that's why kita panggil bayu-bayu dengan angin tu sama sahaja. Eh contoh bab yang akan keluar jejak lagi eh cikgu akan ah, tengok soalan-soalan dia. Alright. So bayu, bayu laut dan juga bayu darat. Okay, bayu laut, okay, berlaku pada waktu siang. Bayu darat berlaku pada waktu malam. Itu yang penting untuk kamu ingat. Okay, Ha, ah, nampak ni, eh, bayu laut berlaku pada waktu siang kerana daratan lebih cepat panas berbanding laut. That's why bila kamu pergi mandi laut waktu siang, kan? kamu pijak pantai tu, eh, pijak pasir pantai tu, kita punya tapak kaki macam panas tu tak? Kita macam terjengkit-jengkit. Kan? Ah, ha, betul tak? Eh, kita terjengkit-jengkit. Tapi bila kita pergi je dekat uh, laut, kita mandi laut, okay, tak rasa pun panas macam mana kita uh, sedang panas dekat tepi pantai tadi. Ah, ha, kan? Itu bayu laut nama dia. Eh, dekat laut tu dia sejuk, dia ada angin. Eh, That's why kamu sunburn ke apa kamu tak terasa terbakar tu. Sebab eh matahari memang ada dekat situ. Cuma ada bayu, ada angin dekat atas laut tu, dekat permukaan laut tu. Okey, angin eh udara sejuk. Ah, faham. Okey, itu nama dia bayu laut. Manakala bayu darat pula Udara yang bergerak dari darat ke laut okay, berlaku pada waktu malam kerana daratan lebih cepat sejuk berbanding laut. Ah uh, bila kita duduk dekat tepi pantai waktu malam angin kuat kan betul tak sejuknya eh betul eh tapi cuba kamu mandi malam memang malam cikgu tak nak bagilah kamu mandi waktu malam mungkin okay, tapi kalau kita tengok a uh, apa nama dia ataupun nak rasa kan kalau kita main-main air kan eh main-main air dekat dekat tepi-tepi pantai tu kita uh, apa rendam kaki dekat ombak-ombak ke apa kita jalan-jalan ke kita akan rasa air tu air laut tu tadi dia suam sikit berbanding eh kawasan sejuk dekat tepi pantai tadi ha sebab apa inilah sebab dia udara yang bergerak dari darat udara tu sebenarnya daripada darat sebab darat sejuk eh bergerak ke ke laut-laut laut yang panas sedikit bukan panaslah beza eh ada beza suhu dia. Alright. Ha ah. so itu adalah tiga ciri iklim yang perlu kamu fahami, alright, uh, di Malaysia yang perlu kamu ingat. Eh iklim katulistiwa ciri-ciri iklim yang pertama adalah dari segi suhu. Suhu berapa tadi? Berapa purata suhu? 27. Julat suhu berapa? Besar ke kecil? kecil satu hingga dua. Yes, betul. Okay. Um, okay, itu dari segi suhu. Kemudian yang kedua, ciri yang kedua adalah hujan. Hujan kita berapa uh, mm? Ya, yeah, enam 2,600 mm. Betul. Okay. Um, apa lagi? Hujan kita sekata ataupun tidak? tidak sekata kan nah ha, hujan dia faktor dia dia akan lihat dari segi angin bentuk muka bumi dan sebagainya alright ada berapa jenis hujan eh dan namakan jenis hujan ah ha, namakan jenis hujan tersebut hujan perulakan dan hujan bukit pandai ah ha, ramai yang jawab terima kasih alright okey Ah, yes. Hujan apa yang berlaku pada waktu petang dan disertai dengan petir? Ya, yeah, hujan perolakan. Bagus. Ha, ah, kan? Ha, ah, ni dah kita katakan recap. Ha, ah, so, lima, ah, sorry, lima pula. Empat perpuluhan satu. Last question. Okay. Um, okay. Uh, angin apa yang bertiup pada bulan yang bermula dari bulan November hingga March. Ah yang berpunca daripada laut China Selatan. Angin apa? Angin monsun timur laut. Yes, betul. November March okay bermula daripada laut China Selatan. Ah ha, yang inilah Ah, laut Cina Selatan. Nampak ni? Eh? Ah, melalui lautan Hindi hingga ke Selat Melaka, melalui laut Cina Selatan sebelum sampai ke Sabah dan Sarawak. Okey, so itu adalah angin monsun timur laut. Alright. Ah, so habis tiga ciri iklim. Okey, tiga, tiga ciri iklim yang perlu kamu tahu. So kalau kamu nak pergi overseas, Alright, tiga benda ni yang kamu kena tengok. Kalau dia mempunyai iklim selain daripada kata peristiwa, okay? Katalah iklim meruasial. Kamu, kamu ingat ke iklim meruasial tu macam mana? Okay, tak ingat. So nak, nak tengok dari segi apa? Tengok dari tiga perkara ini. Yang pertama suhu, okay? Hujan dan juga angin dia. First kali suhulah. Ah, alright. Seterusnya Eh, pengaruh cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia di Malaysia. Okey. Bab ni lagi senang 4.2 ni. Cikgu nak simpulkan sahajalah. Alright. Cuaca dan iklim ni sebenarnya, okey, dia mempengaruhi kehidupan kita seharian. Contohnya saya nak tanya dengan kamu. Ketika waktu hujan lebat. Alright. 2-3 hari ni. Eh, kamu nak minum air. Kamu prefer air apa? Ha. Prefer air panas. Betul tak? Ha. Ha. Prefer air sejuk. <laughs> Ada yang mungkin prefer air sejuk lah. Okay. Tapi, alright. Kebanyakan kita akan minum air panas ataupun air suap. Betul tak? Ketika panas terik. Ha. Ketika panas terik, tak kisahlah air kosong ke air manis ke kan. Mesti kita nak yang suap ataupun panas. Ketika panas terik, kamu nak minum air apa? Air sejuk. Ah, kan? Jadi, cuaca dan iklim ni sebenarnya mempengaruhi kegiatan kita seharian. Eh? Iaitu kalau kita lihat dari tiga, ah, sorry, dari empat sektor ini iaitu pertanian, pembalakan, pelancongan dan juga perikanan. Kenapa kita tengok dari segi empat perkara ini? Kerana ini adalah ah, empat industri yang memberi pendapatan besar terhadap ah, ataupun bagi negara kita. Alright. Ah, so kita tengok sekarang untuk pertanian, okay? Cuaca ataupun iklim katulistiwa ini sangat sangat baik untuk pertanian. Eh? Okay, iklim katulistiwa dan hujan tahunan lebih 2,600 sesuai untuk tanaman padi, getah, kelapa sawit, buah-buahan tropika. Eh, seperti mangga dan nenas dan juga durian serta sayur-sayuran. Nampak ni? Ah, boleh highlight tak? Sekejap cikgu try. Ah ha, nampak ni. Eh ha? highlight kan. Ah ha, okey sesuai untuk tanaman padi. So basically, okey kita punya suhu ataupun kita punya iklim jenis kat tulis ini sangat sesuai untuk pertanian. Suhu yang sederhana eh iaitu di kawasan tanah tinggi. eh menggalakkan tanaman sayuran hawa sederhana. Ah ha, kalau tanaman sayuran hawa sederhana tu dekat mana? Yes, Cameron Highland. Saya pergi Cameron Highland. Ha, kat mana yang kamu tahu yang buat aktiviti uh, pertanian hawa sederhana? Genting Highland. Boleh juga Genting Highland sekarang ni dah banyak kawasan-kawasan uh, yang -kawasan dibuka kan. Ah, Bukit Tinggi. Kundasang. Yes, siapa tadi tulis Kundasang? Ramai yang tulis Kundasang. Betul. Kundasang. Alright. So kebanyakannya, okay uh, Cameron Highland dan juga Kundasang lah. Okay. so 18 darjah Celsius. Okey, kategori dia adalah suhu sederhana. Eh, jadi uh, dia boleh tanam sayur-sayuran, buah-buahan, hawa sederhana. Contoh macam, ah, yang ramai orang suka lah. Kalau pergi Cameron mesti makan punya. Ah, strawberry kan? Nah, sayur-sayuran. Eh, ah, kemudian apa lagi? um bunga-bunga teh betul eh teh dia kena um, apa namanya tu uh, tanam dekat kawasan kawasan sederhana alright ah okey seterusnya eh itu dari segi pertanian eh pembalakan katulisiwang menggalakkan tumbuhan hutan hujan tropika kayu keras contohnya meranti cengal keruing nyato dan juga jelutong okey ah ketika monsun timur laut aktiviti pembalakan terganggu especially dekat kawasan negeri-negeri pantai timur lah okey ah And then, pembalakan iklim katulistiwa menggalakkan aktiviti pelancongan eh, ketika ah waktu angin monsun sedang bertiup lah. Okay ah Cameron Highland dan juga Pulau Tioman. Ini adalah kawasan-kawasan yang berlaku aktiviti pembalakan ya. Ah seterusnya perikanan. Ah ni yang cikgu katakan tadi untuk sektor perikanan, Okay, Ketika tiupan angin monsun timur laut nelayan tidak turun ke laut. Alright, perikanan dapat dijalankan sepanjang tahun di pantai barat semenanjung Malaysia sepanjang tahun tak efek walaupun ada tiupan angin uh, Sumatera okey angin monsun barat daya dan sebagainya kita tidak terjejas kerana apa sebab ada halangan alright halangan dia apa okey kawasan tanah tinggi pulau Sumatera lah untuk angin monsun barat daya kalau angin monsun uh, sorry kalau angin Sumatera pula okey dia bertiup pada waktu malam Ah. Okey. Anti jap. Kenapa kalau angin monsun timur laut nelayan tak turun? Bukan lagi banyak ikan ke? Ah, sebab bahaya, okey. Nelayan tak turun ni ah, specifically untuk ah, nelayan yang tinggal dekat ah, pantai timur. Alright? Tapi pantai barat tidak eh aktiviti pertanian boleh dijalankan sepanjang tahun. Saya nak tanya kenapa setiap bulan 12 selalu banjir? Ah So apa yang kamu kaitkan dengan apa yang berlaku sekarang bulan 12 je banjir sebab apa? Ah. Ha. Sebab apa? Sebab hujan yang banyak disebabkan apa? Angin monsun. Yes, angin monsun timur laut. Okey, betul. Dan lagi uh, itu untuk Malaysia lah eh kita mengalami angin monsun timur laut. Kadang-kadang okey, ada setengah-setengah tahun mungkin ada tahun ni macam tahun ni banjir teruk, tahun depan tidak. Eh? tahun lepas banjir teruk dekat Kelantan tahu uh, sorry dekat Kelantan pula dekat uh, Selangor yang menerima hujan yang banyak betul tak eh kemudian uh, pantai timur tak ada pun yang banjir teruk macam hari ini seperti apa yang berlaku dekat Terengganu ketika tu bulan 12 juga Hulu Langat kamu pernah dengar tak kisah Hulu Langat tahun lepas dengan kisah apa namanya dekat Shah Alam tu Uh, apa nama kawasan perumahan tu saya saya lupa eh perumahan dua tingkat dekat Shah Alam hmm. Allahu akbar saya lupa Taman Sri Muda ya yeah, betul Taman Sri Muda terima kasih pada yang mengingatkan ramai ramai yang bagi tahu right, terima kasih uh. so kawasan tu okey uh, tenggelam dan sebagainya okey kenapa pantai timur tak pun masa tu Ah uh, sebab tu saya kata eh Perubahan cuaca yang berlaku hari ini ada banyak faktor. Faktor antara yang penyebab utama ataupun yang orang kata tidak berubah. Faktor yang tak berubah adalah angin monsun tu tadi dia akan bertiup eh, sampai je bulan November dia bertiup. Okay, kadang-kadang dia bertiup lebih awal disebabkan perubahan cuaca yang berlaku. Kadang-kadang dia bertiup dengan a uh, uh, apa dengan tarikh yang sama dan sebagainya tetapi tempat dia berbeza. Alright, dia tolak sampai ke pantai barat. Apa yang berlaku ketika itu adalah untuk tahun lepas lah, ya. berlaku satu uh, apa kita panggil itu taufan, eh taifu, taufun, uh, ataupun taufan angin yang sangat kuat di Filipina. Alright, jadi tempiasnya yang menyebabkan angin monsun tu tadi bergerak dengan lebih ke hadapan. Ah faham tak? So kalau kita lihat eh, kalau kita lihat tiupan dia, alright, nanti cikgu a uh, tunjukkan eh untuk angin monsun kan. Okay. Eh, ah, angin monsun timur laut eh. Kalau kita lihat dekat sini okey, tengok ni eh. Eh, angin monsun timur laut dia sampai dekat sini kan tapi disebabkan oleh taifun yang berlaku ataupun taufan yang berlaku ketika itu di Filipina taufan ni memang secara tiba-tiba eh daripada pergerakan angin dan sebagainya eh putaran bumi dan sebagainya kecondongan paksi bumi juga memberi faktor alright yang menyebabkan angin monsun tu tadi ditiup orang kata apa lebih terkehadapan ah ditempias daripada taufan itu tadi salah satu sebablah Eh, selain daripada eh, pertambahan penduduk, sistem perparitan yang uh, perlu diperbaiki dan sebagainya lah yang berlaku, okay, di kawasan pantai barat tu yang sebab tahun lepas nanti okay, hululangat, menerima hujan yang banyak banji, taman Sri Muda tenggelam dan sebagainya. Tahun ni pantai timur teruk. Alright, pantai timur Terengganu dan juga um, Kelantan lah, especially Terengganu lah yang paling teruk terkesan Okay, first kali kita boleh uh, uh, apa bercakap tentang monsun, angin monsun timur laut itu sendiri yang menjadi faktor utama. Kemudian faktor-faktor perubahan angin yang lain yang menyebabkan awan membawa air tu tadi, okay, yang bertiup daripada uh, laut Cina Selatan tu, okay, bukan berpunca pada laut Cina Selatan eh, dia lalu laut Cina Selatan tu membawa Okey, meresap membawa air yang banyak sampai dekat pantai timur habis diturunkan semua. Ha. So itu yang berlaku perubahan cuaca selain daripada uh, faktor angin monsun timur laut itu sendiri. Faham? Okay? Ha. So perikanan. So perikanan dari segi, uh, dari kalau kita tengok area pantai barat boleh dilakukan sepanjang tahun, pantai timur tak boleh ketika angin monsun bertiup ataupun musim tengkujuk. Alright. Okay. Ah, ha. so ini adalah kesan, eh, kesan kegiatan manusia terhadap cuaca dan juga iklim. Untuk kesan, kita lihat. Cikgu dah buat dah beberapa um, kesan yang senang untuk kamu lihat. Eh. Kegiatan kita, apa yang kita buat ini, apa yang manusia buat ini, memberi kesan, Okey, dua jenis kesan lah kepada cuaca. Yang pertama, kesan baik dan juga kesan buruk. Ah, kita tengok ya apa yang kita lakukan lebih banyak kepada kesan buruk ha, faham Eh lebih banyak kepada kesan buruk ah ha, sekejap cikgu nak tengok okey box alright ah ha, lebih banyak kepada kesan buruk kesan buruk yang pertama hujan asid jerebu penipisan lapisan ozon kesan rumah hijau pulau haba bandar gumpuk sorry eh pulau haba bandar dan juga peningkatan suhu ah ha, kalau hujan asid ni ah ha, hujan asid tu macam mana hujan asid ni ha, hujan pada um, waktu siang eh, tengah hari tengah panas okey uh, ha, dia macam hujan perolakan juga alright tapi hujan perolakan biasanya disertai dengan um, peti kilat dan sebagainya kan ah ha, tapi hujan asid ini kamu tengok kat sini disebabkan oleh kegiatan perindustrian yang menyebabkan gas nitrogen karbon monoksida dan sulfur dioksida dibebaskan ke udara. Eh titisan hujan dengan asid sulfurik atau nitrik yang lemah terjadi di kawasan perindustrian atau bandar. So siapa-siapa yang duduk dekat kawasan perindustrian ataupun kawasan bandar mungkin perlu berhati-hati. Apabila kamu dapati tiba-tiba hujan, okey. Ah lapisan ozon tu boleh ke untuk kita tebalkan? Hmm. Okay, so apabila lapisan ozon dah menipis, macam mana nak tebalkan? Ah, okay. So cara dia, okay, kita kena kurangkan segala aktiviti yang boleh membebaskan segala gas-gas oksida-oksida gas-gas rumah hijau ni. Tu cara dia. Ah, alright. Hujan asid ada sekali kilat kemis. Okey, biasanya tak ada. Alright. Uh, hujan asid ini dia macam hujan ah uh, saya rasa kamu mungkin pernah alami di mana waktu siang hujan eh tengah panas kan eh tiba-tiba hujan tapi dia hujan yang biasa sekejap saja dan dia tidak hujan dengan petir kilat dan sebagainya tak ada kalau hujan perolakan okey dia waktu petang biasanya eh tengah hari tu panas tiba-tiba petang hujan uh, lepas tu apa namanya Aa, dengan petir dan kilat dan sebagainya. Tapi hujan asid tak ada. Dia tiba-tiba dan tidaklah lama. Sekejap je. Dia macam renyai pun dia juga. Aa, okay. Dia sangat bahaya bagi mereka yang mempunyai kulit yang sensitif. Macam mana nak tahu? Biasanya berlaku pada waktu siang. Alright. Kemudian aa, hujan itu dia aa, berdekatan kawasan bandar. Dan juga kawasan industri. Kawasan industri tahu kawasan macam mana. Ah Kawasan kilang-kilang. Ah kilang-kilang. Alright. Ah yes, industri tu kawasan kilang-kilang. Okay. Ah tu mak tu dia punya kawasan lah. Ah Alright, jadi kalau kamu berada dekat kawasan perindustrian, kawasan kilang, kemudian um, Uh, kawasan bandar yes mungkin ada possibility. Malaysia pernah turun ha, hujan asid ke? Yes. Hujan asid ni bukannya asid yang memang terkena dekat tangan berasa, terkena dekat baju berasa no, bukan asid yang macam tu dia asid lemah. Lemah sahaja. Tetapi jika kamu sentiasa ataupun selalu terdedah dengan asid lemah ni. Especially bagi mereka yang agak sensitif kulitnya eh. Kulit sensitif jadi kamu boleh dapat uh, macam radang kulit. Okey. Uh, dan mungkin akan menyebabkan benda yang lebih teruk daripada itulah. Uh, ada warna. Kadang-kadang berwarna juga. Eh. Dia tidak dan dia berbau. Dia agak berbau sedikit. Ha, okay. So kalau kamu berdekatan dengan kawasan kilang kan, perindustrian contoh Petaling Jaya, uh, kawasan perindustrian yang mana-mana lah. Eh. Kalau kamu tengok, okay, ini adalah kawasan perindustrian. Banyak sangat kilang-kilang yang ada dekat situ. So tiba-tiba tengah hari hujan, possibility tu ada. Ah, ha, yeah, dia macam bau asid something. Dia berbau sikit. Ah, ha, alright. Okay. <tuh> Itu hujan asid. Alright. Jerebu kita tahu jerebu adalah disebabkan oleh kegiatan manusia seperti apa? Ah, ha, jerebu. Ah. Ha. Hujan asid sebab dia apa? Hujan asid sebab disebabkan oleh ni ah halai like kan adalah disebabkan oleh kegiatan perindustrian. Ah jadi gas-gas ini dibebaskan ke udara. Bila dia bercampur dengan awan yang mengandungi air dekat udara tu, dia akan menukarkan ataupun mempengaruhilah kandungan air dalam uh, awan itu, okey. Ah dia akan tukarkan kepada hujan asid. Ah, okey. So itu adalah hujan esilah disebabkan oleh kegiatan perindustrian. Jerebu adalah disebabkan oleh pembakaran terbuka, pandai eh? asap. Okey. Apa contoh pembakaran uh, pembakaran yang dilakukan? Eh, pembakaran sampah secara terbuka lagi, pembakaran hutan lagi, ah, pembakaran bahan api fosil, pembebasan bahan api fosil. Yes, betul. Okey. Ah ha, contohnya eh, kereta, motor, kenderaan-kenderaan lah yang digunakan. Kemudian pembakaran hutan secara sengaja. ah ha, eh. Secara sengaja tu macam mana? Memang dia saja-saja je bakar hutan tu untuk untuk apa? Ha. ah ha, untuk apa dia bakar hutan? pembangunan ya yeah, eh untuk pembangunan untuk pertanian. Okey, kamu ingat lagi tak? Uh, satu peristiwa yang berlaku mungkin kamu tengah sekolah rendah masa tu. Okey. Uh, Malaysia jerebu kuat. Okey, kemudian kamu tak boleh pergi ke sekolah. Sekolah cuti. Ha, ah, 2016 mungkin kamu darjah 1 darjah 2. Ingat katanya kan? Ha, ah, cuti sebab apa? Sebab Uh, indeks pencemaran udara IPU terlampau tinggi. Ada yang sampai buka pintu je kita akan nampak macam kuning je betul tak? Ha, kena pakai mask kena kan? Ha, so itu yang berlaku eh, iaitu jerebu. Masa tu sangat-sangat teruk. 2016 something like that. Okay? Ha, apa yang berlaku ketika itu dekat kawasan pantai eh sorry. Uh, Kalimantan. Okey dekat kawasan Kalimantan. Alright. Berlakunya pembakaran hutan oleh petani-petani yang uh, apa ke, untuk menjalankan kegiatan pertanian inilah. Ah cara yang paling mudah, cara yang paling murah untuk mereka uh, orang kata tebas semua kawasan hutan tu adalah dengan cara membakar. So bila mereka bakar hutan tu, okey, satu kos dia lebih lebih murahlah, kos efektif. Lagi satu, segala benda yang terbakar ni dia akan meresap ke dalam tanah betul tak? Alright contohnya kayu-kayu yang dah terbakar tanah pun akan menjadi gembur kan? Gembur tanah tu kan ada-ada uh, udara tanah yang dah orang kata dah diudarakan, dah digemburkan kemudian binatang-binatang yang mati eh dia punya bangkai akan diserap ke tanah dan sebagainya betul? Jadi meningkatkan nutrisi tanah tersebut bila nutrisi tanah meningkat kita okay, tanaman akan menjadi lebih sihat. Ah, so itu faktor utama kenapa mereka nak bakar. Ah, orang yang bakar hutan di Kalimantan tu tak ditangkap ke? Ah, ada yang ditangkap dan didakwa. Kalau pembakaran yang banyak apa akan terjadi? Ya eh, akan terjadi seperti itulah, jerebu. Ah, okey. Ah, itu sebab gunung berapi ya. Ah. Miss nak tanya macam mana terjadinya pembakaran hutan semula jadi. Alright. Kalau pembakaran hutan semula jadi tidak dibakar oleh manusia ni lain pula ceritanya. Ah contoh um, ah, yang ni. Yang ni saya semula jadi eh. Pada tahun 2019 tak silap saya. Okey. Pembakaran kebakaran uh, hutan secara semula jadi ter, secara orang kata terbesar di Australia. Ah apa Ah ni dia. Alright, ni dia nampak tak? Ah, Australia Burning Forest. Okay. Yang ini secara semula jadi, okay, kenapa? Sebab ketika itu cuaca kering. Cuaca kering, eh, matahari jadi uh, daun kering tau. Daun kering sampai daripada warna hijau tu sampai jadi kepada warna coklat-coklat brown dan menerima cahaya matahari dengan banyak. So bila macam kalau macam kering kan, eh, macam kertas eh, daun tu pun dah jadi macam kertas dah. Jadi bila dia di uh, menerima cahaya matahari dengan banyak eh dia akan terbakar secara tiba-tiba. Ah eh, bila dia terbakar secara tiba-tiba ah yes Amazon pun pernah jadi berada dekat area Brazil semua tu pernah berlaku. Ini yang berlaku pada tahun 2019 yang terbesar ya ah kebakaran hutan yang terbesar kamu tengok ya semua kanguru ke apa semua koala semua bergelimpangan kesian diorang ada satu gambar yang sangat-sangat menyayat hati okey ah kanguru tu dia kalau di Australia ya di hutan besar ya kawasan hutan Australia tu dekat kawasan gurun dia tu diorang ada bina jalan kemudian dia Uh, letakkan macam uh, Pagar berduri lah pagar, pagar kawat tu Untuk mengelakkan kangaroo ni Keluar daripada kawasan hutan tu Nanti aksiden dan sebagainya Untuk menjaga kangaroo tu juga So hutan tu kan besar kan So apa yang berlaku Bila kebakaran hutan ni Tidak dapat dikawal Kangaroo-kangaroo ni nak Nak keluarlah kan Ke jalan dan sebagainya Tetapi ada yang tersangkut dekat Dawai-dawai Mereka mati dekat situ Ada banyak gambar-gambar kalau kamu-kamu boleh a uh, lihatlah a ah, mana dia eh yang ni Kuala, dia bukan dia bukan global warming eh ini memang ketika cuaca kering. Kalau macam kita di Malaysia, jarang berlaku eh, walaupun ada, ada sekali berlaku jugalah kebakaran hutan semula jadi tetapi jarang berlaku sebab cuaca kita panas dan lembab sepanjang tahun. Tapi kalau dekat kawasan gurun besar Australia, nama pun gurun kan, dia kering. Eh, ah ha, Dan disebabkan oleh perubahan cuaca yang terlampau panas yang menyebabkan hutan terbakar dengan sendirinya. Ah, ha, So itu yang berlaku. Eh? So itu maksudnya kebakaran hutan semula jadi pun akan menyebabkan oleh aa, menyebabkan jerebu. kesan rumah hijau aa, seperti gas gas karbon dioksida, monoksida, metana dan sebagainya yang dilepaskan ke atmosfera yang menyebabkan aa, gas gas ini terperangkap okey membentuk satu lapisan dekat atmosfera ni. Okey apabila cahaya matahari dipantulkan ataupun di di uh, apa diarahkan ke bumi ni dia nak keluar eh dia dah, dia kata pelanting keluar eh tetapi tidak boleh keluar semua disebabkan ada lapisan gas rumah hijau yang menghalang okey haba ni daripada terkeluar ke angkasa. Alright bila dia menghalang yang menyebabkan bumi ini semakin lama semakin pah panas. That's why berlakunya global warming. Faham tak? Ah, So itu adalah kesan rumah hijau ataupun gas rumah hijau. Kenapa? Kenapa rumah hijau? Rumah hijau ni sebenarnya bumi kita. Bukannya ah ni sebenarnya bumi kita dan tumbuh-tumbuhan itu sebenarnya. Okey, uh, greenhouse dekat Eropah dia popular tau. Dia buat dalam glass house. Ya, yeah. ah, so sistem glass house itu, kan yeah, sebab Eropah kan dia punya sayur-sayuran apa ke musim uh, winter orang tak boleh tanam betul tak? Jadi mereka kena buat satu rumah yang boleh kawal temperature untuk memastikan sayur-sayuran mereka sentiasa segar. Jadi dia kena uh, bagi heat dekat rumah tu. Dan juga perlu menerima cahaya. That's why dia buat dalam bentuk glass ataupun transparent punya rumah. Eh, glass house. Eh, dia orang panggil greenhouse. Why greenhouse? Sebab ada tumbuhan dekat dalam tu. Ah, jadi kesan rumah hijau ini. Okey, sistem rumah hijau yang diguna pakai di um, Eropah itu sama dengan apa yang berlaku dekat dunia kita ni. That's why dia menggunakan Perkataan ataupun istilah rumah hijau tak pecah, ke? tak pecah sebab orang bukan di panas, orang pun bukan panas sampai uh, macam kita sampai tiga puluh lebih tak. Eropah paling panas pun kalau musim kalau sama pun paling tinggi dua 20, puluh kan dua puluh dua puluh empat macam tu. Eropah ni uh, saya merujuk kepada negara-negara uh, di sekitar macam uh, UK kan United you know, Kingdom, London semua itulah. Ah, ha, okay. Bukanlah yang bahagian utara macam Iceland. No. Yang tu lain lah. Ha, tapi mereka pun memang ada uh, glass house. Eh, sebab apa tempat mereka ni tumbuhan tak boleh hidup. Faham tak? Tak boleh hidup lama. Ah, ha, tiga bulan kemudian bertukar musim mati. So mereka kena maintain sayur-sayuran. Macam mana mereka buat? So ini adalah ikhtiar mereka lah. Eh, mereka buat dalam rumah glass eh ataupun rumah transparent mungkin plastik dan sebagainya so tak pecahlah transparent plastik pun boleh kan ah so dipanggil greenhouse alright so itulah daripada istilah yang digunakan alright so ni contoh dia lapisan yang terbentuk akibat daripada gas-gas rumah hijau okey so cahaya matahari nak keluar tapi tak boleh dia terima okey sampai bawah Eh, dia nak keluar tetapi dipantulkan balik ke bawah. Nampak ni? Dia nak keluar semua tapi ada yang te aa, dipantulkan balik ke bawah. Jadi menyebabkan suhu bumi makin lama makin panas. Sepatutnya dia keluar terus. Macam tu. Keluar terus. Ni tidak. Dia keluar ada juga yang tertinggal. Ni pun ada yang tertinggal. Eh, Jadi suhu bumi makin lama. Suhu permukaan bumi lah makin lama makin panas. Tak boleh nak keluar ni. Dah tersangkut disebabkan layer ni terlampau tebal tidak membenarkan haba untuk dilepaskan ke angkasa. Suhu semakin panas, berlakunya global warming. That's why global. Sebab apa lapisan ini dibentuk satu dunia. Terbentuk satu dunia. Alright. Ah, so itu adalah kesan daripada aktiviti ataupun kegiatan manusia terhadap cuaca dan juga iklim iaitu hujan asid jerebu, penipisan lapisan ozon, kesan rumah hijau, pulau haba bandar dan juga peningkatan suhu yang disebabkan oleh global warming. Alright. Ah, so itu sahaja hari ini. Terima kasih join kelas saya. Alright, so kita akan jumpa lagi kalau ada masa dan juga ah, ketikanya lah. Ah, alright, terima kasih join kelas saya hari ini untuk sejarah dan juga geografi. Bye. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat malam. Happy weekend. Bye.